Come, jump, jump, jump. Good boy. Good boy, Rambo. Good boy. Down. Rambo, low. Sit, sit, sit. Good boy. Rambo, jump, jump, jump. Good boy. Jump, jump. Good boy. Good boy. Good boy, Rambo. Rambo, jump. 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 Good boy, Rambo. Good boy. Good boy. Sit. Rambo, jump. Rambo, jump. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy, Rambo. Good boy. Rambo, jump. Jump, jump. Good boy. Good boy. Good boy. Sit. Sit. Good boy. Jump, jump, jump. Good boy. Good boy. Good boy. Rambo, come. Come. Sit. Good boy. Rambo. Jump. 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 Good boy, Rambo. Good boy. Good boy.